lelaki termasuk pengarah urusan syarikat perunding pembinaan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Shah Alam hari ini atas dua pertuduhan penipuan sebanyak 1.24 juta ringgit 3 tahun lalu. Ini melibatkan kerja penyelenggaraan dan baik pulih dua buah sekolah rendah Tamil di Kuala Selangor dan Batu Arang. Terduduh Muhammad Syafiq Muhammad, 40 tahun dan Cik Asing Nam, 48 tahun yang juga pengurus sebuah lagi syarikat perunding membuat pengakuan tersebut selepas pertuduhan dibacakan bersama di hadapan Hakim Awang Krisnada Awang Mahmud. Berdasarkan kedua-dua pertuduhan, mereka secara bersama telah memperdayakan lembaga pengelola sekolah jenis kebangsaan Tamil Ladang Kampung Baru, Kuala Selangor dan Batu Arang masing-masing sebanyak RM863,500 dan RM381,500. Penipuan itu bagi mempercayai mereka adalah kontraktor yang dilantik oleh Kementerian Pendidikan untuk kerja-kerja penyelenggaraan, penambahbaikan dan penambahbaik fasiliti dua buah sekolah SJKT berkenaan. Perbuatan itu dilakukan di sebuah cawangan bank di Seri Gombak antara 25 Ogos hingga 7 Disember 2020.